Hello, check me, Zoom. Hello. Green Day t e b e Sonam Jengi, Milu Di Jeng Tobe, Sim Jeng Nambal Hengeli, Kukam San Shuendo. Green Day, Su Xie Nangi, Mangbu Kamui Chewa Dede, Su Xie Nangi, Ande Peyo, Kunan Zu Mate Ngui Liya, Ngaran Zu Boston Gi Pimi Diya, Chabian Gawarwa. Jadi saya mari kita tidak sanggup lakukan itu pedi, karena betul topian bukan cuba ini, supaya sesi kita cuba yang ayo. Jadi saya lulu langai cedu, ni tambah nampak tu khusus dia cuba sesi, sesi itu khusus yang cedu, dia ni cuba dalam siapa sih? Nampak tu tu, sengi ni macam macam mati berci, sengi lega yemel mati berci, kering konsol di samping ni amru kita orang dia, asurana sengi. 做了爱你的主。
做了爱你，给做别的了，是吧？